Lalu di satu saluran khidmat bakti di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Kalau kita tengok menteri dia memang tengok lah. Datuk Rina Harun. Jadi alhamdulillah Datuk Rina Harun pun dah pernah sampai ke rumah Kesinangan Taiping pada tahun lepas lah. Dia ada buat program di sini lah. Jadi itulah sedikit pengenalan daripada saya. Dan kalau kita tengok kawasan rumah Kesinangan ni, sebenarnya kalau kita tengok bangunan dia pun dah awal gemas dah. Bukan bangunan baru lah, bangunan lama. Jadi kalau tuan-tuan tengok, nampak ada ujur lah. Kalau kita tengok kita punya dewan pun agak ujur lah. Tapi sebenarnya kita dalam dah masuk dalam rancangan untuk bina dalam rumah pula. Cumanya menunggu giliran lah, sebab kita ada berapa lagi institusi JKM yang sedang dibangunkan semula lah. Contohnya di rumah Kesinangan Bido, rumah Kesinangan di Johor Bahru, dan satu lagi rumah kanak-kanak di Kepala Batas. Jadi dalam sekarang ni masih lagi dalam menunggulah untuk dibangunkan semula, sebabkan dibangunkan semula tu ada faktor-faktor dari segi kesusahan bangunan. Dan kalau tengok di sini pun itulah, mungkin mengambil masa, dan mungkin kalau dah dirobohkan pun saya mungkin dah berada di tempat lain lah. Kalau ikutkan saya di sini bermula 28 Oktober 2020 lah. Belum tu saya di Kedah. Di sini kira bulan 10 ni cukup lah 2 tahun saya kat sini. Tak tahulah berapa tahun lagi saya akan berada di sini. Kita tunggu arahan saja. Kalau ditukarkan pun, di mana-mana kita sedia berkhidmat kan. Itulah bagi penyawa awam ni, itulah yang kita perlu tanamkan dalam pemikiran kita. Di mana kita berkhidmat, di mana kita dihantar, di situlah kita berkhidmat. Kita akan bagikan sepenuh tenaga kita untuk jabatan lah. Jadi tak risau lah nak kena. Kalau ke Putrajaya pun terima seadanya, kalau ke Sabah Sarawak pun kena pergilah kan. Sebab kita pun terhad di, kalau di Jabatan Kebajikan Masyarakat ni jawatan di suatu tempat tu tak banyak. Jadi kalau kata grade ke atas ni, macam kita boleh ni. Yang saya hormati DKP Tuan Zaidi bin Hamid, pengarah title, dan juga yang saya hormati Tuan Faisal, pengarah penjara dan juga Cik Khabarul, sebejen yang saya, Tuan Faisal, kuasa rumah Kesinangan Taiping, pegawai-pegawai daripada penjara negeri, pegarah-pegarah bahagian dalam penjara, pegawai-pegawai daripada ibu pejabat, wakil-wakil daripada agensi, daripada PDRM, daripada KDN, rakan-rakan daripada Majlis Ketua Daerah Larut Matang, rakan-rakan NGO daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marahan, Saudara Faiz, daripada Pertubuhan Kebajikan Digantang, Saudara Ajwan, Abang Boy, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang saya, ayah-ayah saya yang belakang sana, kusyuk mendengar hari ini anak nak bercerita tentang belia. Kami iaitu daripada Majlis Belia Malaysia. Kalau di Malaysia kita ada di peringkat semua negeri sehingga Sabah dan Sarawak. Jadi kita ada 105 daerah di seluruh Malaysia. Had umur belia sekarang masih lagi sehingga 40 tahun. Sebelum proses transisi, dalam sedikit masa lagi kita 30 tahun. Untuk maklumat tuan-tuan, kami di daerah Larut Matang ada 12 pertubuhan yang berdaun di bawah Majlis Belia Daerah Larut Matang. Kita ada ABIM, kita ada Pengakap, kita ada Puteri Islam, kita ada Belia 4B, kita ada GPMS, dan juga Belia India, Belia China. Kalau di Majlis Belia Malaysia, gabungan dia ramai sikit. Ada lebih kurang 40 pada gabungan di peringkat Malaysia. Jadi untuk program-program di seluruh Malaysia, insyaAllah, kalau kata Tuan DKP tadi, kami berjemput Majlis Belia Malaysia, Majlis Belia Daerah Larut Matang untuk masuk ataupun buat program di penjara. Dan juga terima kasih kepada Jabatan Penjara Malaysia sebab menjemput Majlis Belia Malaysia untuk berada dalam MPR, Majlis Perundingan Radikal. Sekurang-kurangnya kami dapat
dan juga lebih rapat berpeluang untuk buat program di dalam rumah Seri Kenangan. Terima kasih, walaupun kami dah 30 tahun duduk di Taiping, Bukit Gantang, ini first time masuk sini. Jadi ini terima kasih kepada pihak penjara buat program, jadi kami berpeluang untuk masuk sini. Dan juga tadi bila sembang dengan kawan, lepas ini kalau kata TKP bagi kebenaran, pengarahan negeri bagi kebenaran untuk buat program dalam penjara, insyaAllah kami pun sangat seronok sebenarnya. Bukanlah teringin nak masuk, tapi kalau boleh masuk, dijemput insyaAllah. Kami teringin sangat nak tahu suasana, nak berkongsi aspirasi, nak berkongsi idea dengan sahabat-sahabat kita. Terutama tadi Tuan TKP beritahu, ramai golongan belia dalam tu. Jadi mungkin kita boleh bersuah kenal, berkongsi aspirasi, berkongsi semangat. Mungkin kadang-kadang kita terlepas pandang beberapa segmen-segmen di dalam kelompok belia. Jadi kita kalau boleh, kita nak menyantuni, kita nak berkawan dengan semua kelompok belia, semua kelompok masyarakat. Jadi kami di Majlis Ulama Malaysia ni ada pelbagai biro-biro yang tertentu berkaitan dengan kesukarelaan, berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan pelbagai-bagai segmen lain. Jadi insyaAllah kami bersedia, kami sangat berharap jalinan ukhuwah dan juga networking yang ada ni untuk kami terus membuat aktiviti-aktiviti yang sesuai, aktiviti-aktiviti yang bermanfaat. InsyaAllah kalau kata diberi peluang untuk buat program di penjara ataupun di KEMTA, kami sangat-sangat terbuka untuk sama-sama berprogram bersama, beraktiviti, bukan setakat aktiviti-aktiviti komuniti tetapi aktiviti-aktiviti lain juga. Jadi itu serba sedikit tentang Majlis Belia Malaysia. Jadi kami di Majlis Belia Daerah Larut Matang, insyaAllah memang menjadi antara majlis belia yang dekat dengan KEMTA. Jadi saya berharap supaya lepas ini kalau kata ada, sebelum ni saya berhubung dengan Cik Zakwan saja di Ibu Pejabat, mungkin lepas ni mungkin kita boleh terus berhubung terus dengan pegawai-pegawai di KEMTA untuk lebih mudah kita berinteraksi dengan sahabat-sahabat kita di dalam sana. Dan saya berharap kalau kata lepas ini abang-abang, sahabat-sahabat yang berada di luar, untuk sama-sama dengan Majlis Belia Daerah, Majlis Belia Malaysia, Majlis Belia Negeri, kami terbuka. Kerana kami ini adalah sebuah NGO. Kami bukan bekerja bersama Majlis Belia, kami adalah NGO. Kami pun ada pekerja hakiki masing-masing, ada pejabat awam, ada guru, ada usahawan. Jadi kami NGO, ada beberapa NGO lain juga adalah hanya menggerakkan atas dasar tanggungjawab, apa kata TKP tadi. Jadi kita atas rasa tanggungjawab, atas rasa semangat untuk sama-sama meningkatkan kualiti kehidupan, sama-sama untuk meningkatkan kita punya amalan kita. Jadi itu atas semangat yang kami bergerak sekarang ni. Dan saya berharap agar program-program sebegini, program-program kerjasama antara agensi jabatan dan NGO, Majlis Belia Malaysia, Majlis Belia Daerah dapat diteruskan. Jadi setakat itu sedikit, sebesar sedikit tentang Majlis Belia Malaysia. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nampak? Ada. Angkel, mau potong rambut? Tunggu 10.